Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Alhamdulillah, syukur pada Allah Taala. Hari Selasa lepas kita baca di sini pembukaan kitab kuliah kita, iaitu kuliah khusus Ramadan kita siri pertama. Takdir Allah Taala kita baca siri demi siri sampai 10 siri, khatamnya pun di sini juga. Alhamdulillah kita dapat khatam kuliah kita di depan Habib Hussein Al-Idrus, cucu Tok Kupalo kita. Kita alhamdulillah dapat khatam di rumah ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyid Hud Al-Idrus. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ilmu yang Allah Taala berikan kepada kita ini dapatlah menjadi pembimbing kita sehingga dapat kita laksanakan ibadat Ramadan dengan sebaiknya. Sambung kuliah kita peringkat terakhir sekali, muka surat 25, iaitu puasa dapat beri kita capai takwa kepada Allah Ta'ala. Takwa ini satu makam yang tinggi, satu kedudukan yang tinggi, sehingga diperintahkan kita tinggi dan penting, yang semua orang wajib ada ketakwaan ini, sehingga dia menjadi rukun dalam rukun khutbah setiap minggu. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, ya ayyuhan nas usikum wa iyaya bittaqwallah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Khatib membacakan ayat-ayat takwa atas mimbar senantiasa untuk kita junjung syariat Allah Subhanahu wa taala. Namun takwa ini tidak mudah nak capai. Takwa ini payah nak capai. Banyak liku-likunya sebagaimana Imam Ghazali sebut dalam kitab Minhajul Abidin. Takwa itu kita junjung segala perintah Allah. Takwa itu kita tinggal segala tegahan Allah. Takwa itu kita ittaqullaha haqqa tuqatih, bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, yang mana kita tak akan mampu dapat takwa dengan sebenar takwa, tetapi kita wajib takwa dengan semampu-mampu kita untuk bertakwa. Dan namun Allah Taala bantu kita boleh capai menjadi insan yang bertakwa. Sebagaimana Sayyidina Ali mencontohkan orang bertakwa tu macam mana. Orang bertakwa tu ibarat dia jalan, ada banyak duri, banyak kaca, maka dia jaga macam mana pun jangan sampai terpijak duri, jangan sampai terluka lantaran kaca. Itulah orang bertakwa. Jadi banyak duri dan ranjau dalam perjalanan hidup kita, kena jaga. Itulah takwa. Dan tidak mudah nak capai takwa ini. Namun dengan ibadat puasa yang Allah Ta'ala aturkan kita dalam bulan Ramadan, dengan kita menjaga nafsu syahwat kita, makan minum kita, dengan kita bangun malamnya, dengan kita tarawihnya, dengan kita bangun pada waktu sahurnya untuk makan. Kalau kita malas sangat nak bangun waktu sahur, yang sepatutnya orang istighfar pada waktu sahur, bulan puasa Allah Ta'ala bangun kita tak istighfar, tak apalah, asal makan saja dapat fadilat waktu sahur itu, ya. Dan dengan ibadat puasa ini Allah Ta'ala memudahkan kita dapat capai takwa. Satu bantuan daripada Allah Ta'ala, satu kita bilang kata insentif daripada Allah Ta'ala. Dengan kita berpuasa dalam Ramadan, mudah kita dapat capai takwa asal kita jaga puasa kita. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayatnya, wahai orang-orang beriman. Kalau kita orang beriman, kita kena alert, kita kena prihatin, kita tanya labbaik ya Allah, apa perintahnya? Kutiba alaikumusiyam, difardukan atas kamu puasa, fardu. Maka wajib, maka puasa tidak boleh sampai batal. Puasa kita kena jaga rukun dan syaratnya. Itu wajib, fardu ain, dengan ijma' ummah, bukan hanya ijma' ulama. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana umat dahulu pun berpuasa juga. Ketika mereka masih ikut nabi-nabi mereka, belum menyeleweng, mereka pun ada puasa juga. Namun puasa mereka tidak seistimewa puasa kita dalam bulan Ramadan. Apa matlamatnya? La'allakum tattaqun, supaya dengan puasa ini kamu dapat menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah. Maka sayogianya dengan latihan, dengan riadah yang kita jalani satu bulan Ramadan itu, siang harinya kita siam, malamnya kita qiyam dengan penuh iman dan wahtisaban, pada malam hari raya kita jadi minal muttaqin, jadi orang bertakwa. Sepatutnya boleh capai pada malam hari, dapat menjadi orang bertakwa. Dan apabila dapat sampai makam takwa ini, tuan-tuan sekalian, adalah besar sekali martabatnya. Satu makam yang datang dengannya berbagai-bagai privilege, keistimewaan,
yang Allah Ta'ala berikan bersama orang-orang bertakwa ini, ya. Seperti satu pangkat di dunia lah, dapat pangkat sekian, dapat gelaran sekian, maka dengan gelaran sekian orang mesti tabik dia, dengan gelaran sekian dia tak perlu beratur, dengan gelaran sekian dia mesti dihormati, dengan gelaran sekian dia kebal, umpamanya, ya, begitu. Tetapi orang dapat takwa ini dapat 12 keistimewaan sebagaimana Imam Ghazali tukilkan dalam kitab Minhajul Abidin. Di sini saya tukilkan beberapa, dan kalau kita bertakwa kita dapat keistimewaan, dan dengan takwa itu kita dapat berbagai-bagai. Di antaranya orang takwa itu dapat kemuliaan di sisi Allah Ta'ala. Bukan orang yang pangkat, bukan orang yang ada kedudukan, bukan orang ada bernasab baik sekalipun, tetapi bertakwa. Memang orang bernasab baik itu mulia, tetapi orang yang bertakwa boleh duduk sama-sama orang bernasab baik kalau dia bertakwa. Bahkan orang bernasab baik kalau dia tidak bertakwa, dia tidak dapat sama tinggi dengan orang yang bertakwa. Bertakwa dapat kemuliaan dari sisi Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana firman Allah Taala, inna akramakum indallahi atqakum. Sungguhnya orang paling mulia di sisi Allah Taala di kalangan kamu, di sisi Allah, ya. Tak heranlah di sisi manusia mulia tak mulia, aku tak heran. Kau pandang mulia, kata asal di sisi Allah kita mulia, asal di sisi Allah Ta'ala kita ada kedudukan, asal di sisi Allah Ta'ala kita dapat pandangan, asal di sisi Allah Ta'ala kita dapat pengampunan, ya. Di sisi Allah yang kita hendakkan. Sungguhnya orang paling mulia di kalangan kamu, di kalangan umat, di kalangan manusia, semuanya, di kalangan hamba-hamba Allah Ta'ala. Inna akramakum indallah, di sisi Allah ialah orang yang paling apa? Paling banyak hartanya lah, paling tampan mukanya lah, paling kuat bodinya lah. Tidak, itu semua tak heran, tak laku di sisi Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, orang yang paling bertakwa di sisi kamu. Dan nak capai takwa ni bulan Ramadan ini, dapatlah peluang kita mudah-mudahan meningkatkan ketakwaan kita, dapatlah sedikit position di sisi Allah Subhanahu wa taala kita harapkan. Di sisi Allah Subhanahu wa taala. Orang yang takwa kepada Allah, Allah akan mengajarkan dia ilmu laduni sampai peringkat yang dia tak belajar pun dia boleh dapat ilmu, apatah lagi kalau dia belajar. Kawan dia baca kitab, dia pun baca kitab, tapi fahaman dia lain, kawan dia fahamannya lain. Kawan baca kitab, dia pun baca kitab, tapi insaf dia lain, kawan dia lain. Orang dengar cakap guru, dia pun dengar cakap guru, tapi cemerlang dia lain, masuk dalam rohani lain. Kesal Allah yang ajarkan dia. Allah, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Maka siapa yang kalau belajar tak pandai-pandai, bodoh, benak, bebal, na'udzubillah, kesian dia, itu bermakna dia tak takwa. Makna puasa dia tak betul lah. Kalau puasa dia betul, dilaksanakan dia senonoh-senonoh, dia dapat makam takwa. Kalau dapat makam takwa, dia belajar dapat pandai, dapat jadi cerdik, dapat jadi pintar. Cerdik apa? Sampai maksimum cerdiknya ialah arif billah. Sampai dia kenal akan Allah Subhanahu wa taala. Setinggi-tingginya martabatnya itu, tiada batas martabat itu. Kalau sampai martabat arif billah adalah satu lautan ilmu yang tidak bertepi. Tinggi, sepaling tinggi, makam yang boleh naik dan naik dan naik dan naik dan naik terus sampai yaumil qiyamah, naik terus dalam jannah. Mereka itu, ya. Kalau sudah Allah Taala berikan mereka ilmu macam mana, boleh setinggi-tinggi itu. Setidak-tidak ilmu apa? Ilmu muhasabah diri, ilmu mengenal bahawasanya inni kuntu minadz zalimin. Itu sepaling-paling tidaknya, semestinya. Fadal Habib, jemput Habib depan sini. Habib, ini tempat Habib, sana tempat orang Habib, sana tempat Habib depan sini. Dia ada nombor depan sini. Habib depan, Habib Hashim Al-Jufri, ahlan wa sahlan. Sini Habib, sini Habib, situ sebelah Habib Abdullah Nidrus, situ Habib. Fadalu Habib, fadalu. Puan Habib. Tak apa. Bismillah Habib. Jadi orang bertakwa dapat diajar ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu, ya, yang nama orang alim tu bukan tebal kitabnya, yang nama alim tu bukan petah syarahnya, yang nama alim tu bukan ribuan muridnya, yang nama alimnya tu innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Dan yakhsyallah tu yang takut kepada Allah Ta'ala, ditafsirkan juga takut dengan takwa, ditafsirkan juga takwa dengan takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya. Takwa menurut Sayyidina Ali, takwa ditafsirkan juga sebagai takut.
takut, dia takut. Jadi orang takwa kepada Allah Ta'ala itulah ulama. Kalau banyak ilmunya, tinggi bergulung ijazahnya, tapi tak takut kepada Allah, tak malu kepada Allah, tak sedar diri dia banyak dosa, tak sedar diri dia masih dalam bahaya, itu tidak takut namanya, itu tidak alim namanya, itu tidak alim namanya. Tetapi kalau orang dah diberi ilmu oleh Allah Ta'ala, ilmunya itu datang berserta takut, ilmunya itu datang berserta taat, ilmu yang sejati. Wa yu'allimukumullah. Kalau dah Allah beri dia ilmu, tak bodoh. Allah beri dia ilmu, tak bodoh. Allah Ta'ala tak lantik wali-walinya di kalangan orang-orang yang bodoh, kecuali Allah Ta'ala berikan dia ilmu yang istimewa. Orang bertakwa kepada Allah, wattaqullah wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Ini semua kita dapat capai dalam bulan Ramadan. Bertakwalah kamu kepada Allah dan ketahuilah, bertakwalah kamu kepada Allah, perintah Allah. Bertakwalah kamu kepada Allah, wajib bertakwa, dan ketahuilah ganjarannya Allah akan bersama kamu kalau kamu bertakwa. Allah berserta orang-orang bertakwa. Rupanya selama ni patutlah samsing bersama dengan kita, patutlah orang penipu bersama dengan kita, patutlah orang-orang lara bersama dengan kita, pasal kita tak takwa. Apabila kita dapat bertakwa kepada Allah Ta'ala, Allah bersama kita. Kalau Allah dah bersama dengan kita, kekasih-kekasih Allah pun akan didampingkan dengan kita. Kita akan didekatkan dengan ulama, kita akan dekat dengan zuriat Rasulullah, kita akan didekatkan dengan ahli ilim, kita akan didekatkan dengan wali-wali Allah. Kalau kita bertakwa kepada Allah, Allah bersama dengan kita, dan Allah Ta'ala letakkan kita bersama orang-orang yang takwa kepadanya, ahlinya. Dan apabila Allah sama dengan kita, bahaya kita lepas. Allah bersama dengan kita, bahaya apa paling lepas? Bahaya orang kacau kita ke? Orang kacau kita tu pun meningkatkan markah kita lah. Bahaya apa? Bahaya iman terbalik, bahaya iman terpesong, bahaya pemikiran gelap, hitam kita pandang putih, kita pandang hitam, salah kita pandang betul, kita pandang salah. Kalau Allah bersama dengan kita, clear vision kita, nampak hitam-hitam, putih-putih. Kalau Allah berserta dengan kita, bahaya pada kita tak apa asal dapat redha Allah Ta'ala. Nikmat dengan kemewahan, dengan kelazatan, tidak aku mahu kalau tak dapat keredaan Allah Ta'ala. Kalau Allah bersama dengan kita, setiap langkah kita dipandu oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan apabila orang bertakwa kepada Allah Ta'ala, diberikan jalan keluar. Itu yang orang Melayu baca ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Allah akan berikan jalan keluar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dapat jalan keluar, dapat rezeki dan tanpa diduga-duga. Betul? Orang takwa kepada Allah Ta'ala jalan keluar. Sebab itu kita kalau ada masalah, kita jumpa wali-wali. Sebab wali-wali ni alladzina amanu wa kanu yattaqun. Wali-wali ni orang bertakwa, dan orang bertakwa tu dapat makhraja. Baik jalan kita jalan sumbat, jalan kita jalan kandas, jalan kita jalan buntu, jalan kita jalan bengkok, jalan kita jalan sangkut. Jumpa wali, minta tolong dia, minta doa dia, baik yang hidup, baik yang telah meninggal dunia, minta doa dia, tetap yang kabul daripada Allah. Tapi mereka ni Allah dah beri jalan keluar, tumpang jalan keluar dia. Jumpa wali, selesai masalah kita. Kenapa? Dia orang bertakwa, dia ada makhraja. Kau tak ada makhraja. Jadi tumpang orang-orang bertakwa, dia ada jalan keluar. Sebab itu kita jumpa Pak Imam, jumpa orang alim, minta dia doakan kita, sebab dia lebih bertakwa daripada kita. Dan kita sendiri pun boleh capai sedemikian kalau kita bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada masalah, terhurai. Ada orang ganggu, terlerai. Ada perkara-perkara yang tak menyenangkan kita, semuanya dapat kita selamat, dapat kita terlepas semuanya kalau Allah Ta'ala berikan kita keluar kesempitan. Paling tidak dengan kita memandang bahawa masalah tu bukan masalah, tak masalah lah dia tu, dah keluar daripada masalahnya. Lega hati. Kadang bukan lepas lari hilang masalah tau, masih dalam masalah, tapi kita pandang itu bukan masalah, ringan saja. Itu ujian daripada Allah, adalah hikmah di sebaliknya, tak masalah lah tu, terkeluarlah tu, terlepaslah tu. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah beri rezeki. Rezeki tu rezeki apa tuan-tuan sekalian? Bukan hanya wang ringgit. Wang ringgit pun Allah Taala boleh kasih banyak daripada orang lain, dia boleh dapat lebih daripada orang lain. Rezeki ilmu, rezeki sihat badan, rezeki anak-anak jadi orang soleh, anak tak makan dadah, rezeki semua tu, rezeki semuanya tu ya. Rezeki Allah beri rezeki tanpa dia duga. Alhamdulillah, anak aku didik macam anak orang lain, tapi anak aku cemerlang pula dalam pelajarannya.
Alhamdulillah anak aku macam orang lain juga, tapi anak orang lain itu bahagian mereka. Alhamdulillah nampaknya anak aku jadi penyejuk mata pulanya. Rezeki itu semuanya tu rezeki. Jadi ini semua kita boleh capai kalau kita bertakwa kepada Allah, dan takwa kita boleh capai kalau kita puasa dengan baiknya. Itulah tinggi-tinggi matlamat dalam puasa ialah la'allakum tattaqun, supaya anda menjadi orang bertakwa kepada Allah. Lepas Ramadan kita jadi orang lebih bersedia untuk menjunjung segala titah perintah dan hukum Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi kuliah kita penghabisan ini kita bawakan, kita sampaikan berserta dengan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita hadapkan keharibaan baginda sallallahu alaihi wasallam berserta selawat pada baginda dengan dipersaksikan ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam di rumah yang penuh barakah. Dan pada malam Jumaat ini mudah-mudahan berkat puasa Ramadan kita tahun ini, mudah-mudahan ilmu yang Allah ajarkan kepada kita ini, yang Allah Taala berikan kepada kita ini, dapat kita manfaatkan dalam bulan Ramadan ini. Alhamdulillah, sekianlah kuliah kita pada malam ini tuan-tuan sekalian. Selamat menjalani ibadat puasa. Namun pada malam ini kita ada tamu istimewa didatangkan Allah Ta'ala. Kalau kita undang sendiri pun belum tentu dapat datang. Ada guest of honor tahu malam ini. Malam ini convocation kuliah kita, ya. Khatam daurah kita, ada convocationnya, ada guest of honornya, ada Habib Hashim Al-Jufrinya, ada Habib Husin Al-Idrusnya, ada Habib Ali Al-Haddadnya. Masya Allah, disaksikan oleh din-dinnya Allah. Jadi malam ini kita punya khatam ni, syukur, dan tuan-tuan yang mengikuti dari internet juga. Khatam kita pada malam ni khatam istimewa. Allah Ta'ala yang datangkan dari jauh, dari Terengganu, Habib datang. Habib tak begitu sihat pun dapat datang. Allah datangkan, datang. Kalau kita sengaja nak bikin majlis khatam, jemput Habib datang, mana-ada. Allah khatam sikit aja nak panggil Habib jauh-jauh, susah payahkan Habib. Tapi kalau dah Allah Ta'ala panggilkan, datangkan, beruntungnya kita, bertuahnya kita. Maka ada wakil Habib. Wakil Habib Husin, wakil daripada siapa? Tok Kupalo, cicit Tok Kupalo. Kita minta Syed Matin bin Husin bin Abdul Rahman bin Muhammad bin Zainal Abidin Al-Idrus, ya, tu cicit Tok Kupalo, oneng-onengnya Tok Tuan besar, untuk sampaikan ceramah kepada kita. Ada bersama dengan kita sini anak cucu Al-Idrus, anak cucu Al-Jufri, Habib Abdul Rahman Al-Jufri di Taiz tu, Masya Allah, dengan alimnya, dengan zuhudnya, dengan karamahnya. Imam Haddad punya cucu pun ada bersama dengan kita di sini, Habib Ali. Beruntung kita pada malam ni tuan-tuan sekalian. Bin Syihab pun ada bersama dengan kita. Allah, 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 Allah. Bajrai pun ada bersama dengan kita. Allah, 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 Allah. Wakil-wakil dari Hadramaut, daripada gudang ilmu ada bersama dengan kita tuan-tuan sekalian pada malam ini, ya. Dan siapa lagi bersama dengan kita malam ini? Siapa? Tuan-tuan sekalian bersama dengan kita, para pencinta ilmu, penuntut ilmu. Maka sekarang kita minta Syed Matin untuk cakap satu dua patah, memberi tausiah kepada kita pada malam ni. Kalau boleh satu dua patah, lebih baik kalau dapat 1-2 jam. Maka dengan segala hormatnya kita persilakan Ustaz Syed Matin bin Husin Al-Idrus, yang mana beliau adalah salah seorang tenaga pengajar di Sekolah Darul Mustafa Tarim Hadramaut, ya. Maka kita minta Syed Matin ajarkan kepada kita pada malam ini. Fadhal. وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tempatkan kita pada malam yang mulia ini, malam Jumaat pada bulan Sya'ban. Alhamdulillah, pada bulan yang mulia, pada tempat yang mulia, rumah daripada rumah ahli bait Rasulullah SAW, dan bersama dengan orang-orang yang mulia. Alhamdulillah, Allah tempatkan kita 3 kemuliaan, tempat yang mulia, waktu yang mulia, dan juga bersama dengan orang-orang yang mulia. Hanya Allah pilih sahaja, hanya Allah sayang sahaja akan dihimpunkan dengan perhimpunan yang seperti ini. Alhamdulillah. Maka Ustaz Abu Zaki dah, Syekh Abu Zaki dah ceritakan kita tentang pentingnya takwa dan macam mana kita nak tingkatkan takwa, dan pentingnya puasa itu dalam mendidik takwa kita. Maka Alhamdulillah, kata para ulama, antara cara yang
ekspres, antara cara yang cepat untuk kita mendapatkan takwa adalah duduk bersama dengan orang-orang saleh, duduk dengan para wali Allah Subhanahu wa taala, duduk dengan para ulama. Itulah cara yang ekspres untuk kita dapat takwa. Kerana dengan memandang mereka sahaja dah dapat mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan memandang mereka saja dapat mengingatkan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Habib Ali Muhammad Al-Habashi, "Bakhad man qad ra'ahum aw man ra'ahum." Beruntunglah bagi yang mereka, siapa yang melihat kepada mereka ataupun melihat kepada yang pernah melihat kepada mereka. Syekh Abu Zaki kita banyak duduk dengan Habib Ali Batu Pahat, dan ami-ami kita yang lain banyak duduk dengan Habib Ali Batu Pahat. Masya Allah, Habib Ali bin Ja'far seorang wali Allah Subhanahu wa taala. Walaupun ada setengah kita macam Al-Faqih sendiri tak dapat jumpa, tak sempat berjumpa dengan Habib Ali, tapi kita mendapat jumpa dengan orang yang pernah berjumpa dengannya. Kata Habib Ali Al-Habashi, "Bakhil man qad ra'ahu aw ra'a man ra'ahu." Beruntunglah bagi mereka yang lihat kepada mereka, beruntunglah bagi kaum yang telah lihat kepada wali, dan beruntung juga kepada mereka yang tak sempat dengan wali tersebut tapi melihat kepada orang yang pernah lihat kepada wali tersebut. Maka kita dapat lihat kepada wajah-wajah para habaib, para masyayikh, para ulama pada malam ini, alhamdulillah. Begitu juga pernah satu kali Nabi SAW menceritakan bahawasanya akan datang satu kumpulan tentera yang mereka berperang tak menang-menang, tak dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehinggalah ketua mereka mengatakan, kedepankan mereka yang pernah melihat sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya dengan melihat sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka kedepankan mengambil barakah nazrah mereka kepada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana mereka pernah melihat kepada manusia yang pernah melihat kepada seindah-indah wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dibukakan kepada mereka dalam peperangan tersebut. Seterusnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang lagi kaum yang lain. Selepas beberapa zaman selepas itu datang lagi kaum yang lain, mereka diberi kesusahan untuk membukakan, untuk diberi kemenangan dalam peperangan. Maka ketua peperangan ketika itu kata, kedepankan mereka yang pernah melihat Rasulullah SAW. Siapa yang pernah tengok tabi'in, kedepankan mereka, supaya dengan barakah mereka kita dapat buka negara ini, kita dapat menang peperangan ini. Begitulah seterusnya. Maka yang ingin kita sampaikan adalah pentingnya kita memandang kepada para ulama, pentingnya kita memandang kepada para ahli bait Rasulullah SAW, kerana mereka melihat kepada orang yang pernah melihat kepada orang yang pernah melihat sampai kepada Rasulullah SAW. Alangkah indahnya kita dapat melihat para wali Allah Subhanahu wa taala. Alangkah indahnya kita dapat dikumpulkan bersama ahli bait Rasulullah SAW. Alangkah indahnya kita jika mereka yang pandang kepada kita. Pandangan kita ini penuh dengan maksiat, pandangan kita ini penuh dengan dosa, tapi kalau mereka yang pandang kepada kita, akan terhapus dosa-dosa kita, akan terhapus segala kesedihan kita, kerana pandangan mereka itu bersama dengan pandangan waliullah, pandangan para sahabat, sampai kepada pandangan Rasulullah SAW. Walaupun kita tak pernah melihat Rasulullah, kan kita dapat melihat para ulama, kita dapat melihat para waliullah, kita dapat melihat ahli bait Rasulullah SAW. Maka kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah kumpulkan kita seperti mana Allah kumpulkan kita pada malam ini bersama Rasulullah SAW, bersama ahli bait Rasulullah SAW, bersama Al-Faqih Muqaddam, bersama Imam Muhajir, bersama Habib Abdullah Idrus, bersama Habib Ali Batu Pahat, dan bersama ayahnya Habib Ja'far, insya-Allah. Dan semoga dengan perkumpulan kita pada malam ini dapat menjadikan kita ready, bersedia untuk menghadapi bulan Ramadan, kerana bulan Ramadan inilah bulan yang hanya diberi kepada umat Nabi SAW. Segala keistimewaan, segala kekhususan, segala kemuliaan yang Allah berikan dalam bulan Ramadan adalah khusus kepada umat Nabi SAW. Umat lain ada bulan Ramadan, tapi mereka tak berpuasa pada bulan Ramadan, mereka tak dapat kemuliaan dalam bulan Ramadan. Bulan Ramadan dibukakan pintu syurga. Kenapa dibukakan pintu syurga sedangkan tidak ada lagi orang masuk syurga? Kata para ulama, kerana ingin menambahkan syauq kita, menambahkan rindu kita kepada syurga. Bukan kita nak masuk syurga sangat, kita nak berjumpa dengan orang yang pertama yang akan masuk syurga, itu Rasulullah SAW. Maka kita tanamkan hati kita dengan bulan Ramadan ini, kita dapat tambahkan ketakwaan kita, dapat lebihkan kita punya takwa dengan ibadah kita. Semoga Ramadan kita ini menjadi lebih baik daripada yang telah lepas, dan semoga Allah rahmati saudara-saudara kita yang telah pergi, yang tak sempat pada bulan Ramadan ini. Dan kita minta kepada Allah SWT supaya Allah sampaikan kita pada bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa barik lana Ramadan, wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa kuntu ila kathar wa talab an-nadrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus Nabi minta baca doa Maulid tutup. Baca doa Maulid. Si kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin
وصلي وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصلي وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ولقد أشرت للنعت من أوصافه وتحيي القلوب تهيج الأشجانا والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا لكن حبا في السرائر قد دعا لمديه صفوة ربنا وحدانا وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فكرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ رب إن أخطانا واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمد أرنا بفضل منك طلعة أحمد أرنا يا ربنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب ندانا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاء الأرض واجمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوان يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت به الصبا أوصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين. يا حبيبي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم اللهم إنا نسألك اللهم إنا نفتح حبك وحب من يحبك اللهم اللهم أسألك تغفر ومدرك تحمد بجلالك أخبر الدين وتقبل ونصب من لنا واجعلنا للوجه والكريم صلى الله عليه وسلم. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah tuan-tuan yang tengok, sila ikuti internet siri kuliah Ramadan siri 1 sampai siri 10 ya. Mudah-mudahan dapat manfaat dan jangan lupa ikuti siri 10 ni yang paling special sekali penutupnya, khatamnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.